Baik, Perdana Menteri Pakistan Anwaar-ul-Haq Kakar mengecam insiden keganasan di rantau itu. Beliau berpendapat keganasan perlu ditangani tanpa diskriminasi, terutama sekali ancaman meningkat dari kumpulan pelampau haluan kanan dan fasis. Pakistan's first priority is to prevent and counter all terrorism from and within Afghanistan. Pakistan condemns the cross-border terrorist attacks against Pakistan by the TTP, Daesh, and other groups operating from Afghanistan. Beliau merujuk kepada gerakan melampau terhadap agama, sama ada Islam dan Kristian. Kakar turut menyentuh insiden pembakaran Al-Quran oleh kumpulan Islamofobia di Denmark dan Sweden. Beliau turut mengalu-alukan usaha untuk menguatkuasa undang-undang untuk melarang tindakan sedemikian.